Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda berada di subjek Making the Machine DAM31703. Tentang topik kita ialah balancing dan subtopik kita ialah roto balancing. So roto balancing ni kita akan belajar dua. Satu ialah single planar dan yang kedua ialah multi planar. So single planar ni basically cuma ada satu macam disk, pattern ni macam disk. Apa yang kita concern cuma R. Dan keyword kita basically bukan keyword lah. Macam mana kita nak solve, ini yang awak kena faham, kena tahu, ialah resultant force. So bila kalau awak cari resultant force, automatically awak akan solve masalah ni. So inilah condition yang pertama. Bila kita ada satu material saja. So inilah condition yang pertama. Dan kita bercerita pasal centrifugal force. Katakan awak punya point sini dan awak ada satu mass kat sini yang buat dia imbalance M1 dan dia rotate omega sini. So ini ialah R1 awak. So resultant force untuk yang ini, untuk centrifugal force ni ialah F sama dengan M1 R1 omega square. So ini ialah force yang imbalance. Resultant force yang imbalance. So apa yang kita kena buat ialah kita kena tambah, kita kena eliminate force ni. So kita cuma buat dia panjangkan sama lain. So untuk dapatkan imbalance ni ialah kita sama lain dia ke arah belakang dan awak add value M2 R2. So bila ni pun force dia mesti sama. So force awak akan dapat M2 R2 omega square. Sebab omega sama dua-dua, sebab dia daripada satu tempat. So awak akan dapat equation ialah M1 R1 equals to M2 R2. So value M2 atau R2 awak boleh fix. Tetapi hasil darab M2 R2 ni mestilah sama juga dengan hasil darab M1 R1. Untuk condition kedua, awak ada lebih daripada M1. So example kat sini awak ada M2, M3. So apa yang kita kena buat sama juga. So result, dia punya keyword ialah resultant force. So awak kena cari resultant force dia. So kalau awak ada betul-betul, so inilah point M1, sini point M2 dan sini ialah point M3. So awak combine semua force, awak akan dapat satu point ke sini. Sini point satu awak. Lepas tu kita ikut rotation. So M2 awak, dia akan bergerak ke atas. Sini point dua awak. Dan point tiga awak ialah ke bawah sini. So kalau ikut prinsip, bila kita force ke sini, force ke sini dan pukul sini, resultant force kita awak cuma sama saja dan arah dia lah ke sini. So basic, so finally kita akan ke sini. Tapi inilah resultant force. Tapi apa yang kita nak ialah kita nak eliminate resultant force ni. So arah dia untuk eliminate mestilah dia punya jarak dia ke sini. So jarak ini, ialah panjang awak punya additional. So dia punya, so angle dia, so mesti awak punya angle dia sama lah. Dan dekat situ lah awak create awak punya M4 awak. So ni MR awak. So ni jarak ini, so sama dengan jarak ini. Jarak ini sama dengan jarak ini. Jarak ini sama dengan jarak ini. Dan jarak ini sama dengan ini.